Ada satu kereta tu dia berhenti betul-betul depan kami. Kenapa ni? Dan ada dua orang budak keluar dengan ayah dia kot. Ayah dia keluar dan dia tegur pada kami lah. Dia kata, abang dengan kakak ni yang masuk TV tu kan, yang nak pergi Mekah tu kan. Rasa macam famous sikit lah. Okay, Assalamualaikum. Saya Ahmad. Welcome back to my channel. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada anda yang masih setia bersama dengan saya. Okey, hari ini saya nak sambung sikit cerita daripada episod yang lepas, macam mana kami bermula dengan 1900 untuk nak ke Makkahul Mukarramah. Pada peringkat awal tu saya memang sangat-sangat risau, sangat-sangat tak tahu nak cakap macam mana. Memang pada waktu tu memang totally tawakal pada Allah SWT. Sebab bila kita dah tak ada apa-apa ni, apa yang kita ada, apa yang kita tinggal adalah Allah je lah. Masa tu dah tak ada mengharap pada manusia langsung dah. Sebab kita dah cuba untuk nak dapatkan sponsor, dah cuba nak dapatkan bantuan daripada orang sekeliling kita, tapi Alhamdulillah tak dapat seperti apa yang dijangkakan. So kami hanya tawakal pada Allah dan serah bulat-bulat lah pada Allah SWT. Dan pada waktu tu destinasi kami yang pertama, kami nak balik ke Sabak Bernam. So pada waktu tu kami daripada Gombak, kami ikut jalan MRR tu nak ke arah Sungai Buloh ke Kuala Selangor lah. Waktu tu Adilah punya basikal, dia punya memang bergoyang-goyang basikal dia tu, dan susah nak handle lah sebab load terlalu penuh. Dan kami penat dan berhenti dekat Masjid Sungai Buloh untuk solat Zuhur dan solat Asar lah. Dan waktu kami sampai dekat Masjid Sungai Buloh tu, kami bertemu dengan jemaah lah. Dan ada jemaah yang jeling tengok kami, nampak pelik, nampak macam Mak Saleh yang bawa barang yang sangat penuh, barang sarat kan. Dan ada yang bertanya, korang jual apa ni? Dia kata, tak adalah, kami tak jual apa-apa. Kami cuma nak pergi kayu basikal pergi ke Mekah. Dan dia orang macam, nak pergi Mekah? Dan dia orang pun belah. Ada yang seorang tu, dia tanya, lepas tu dia terus gerak. Mungkin dia ingatkan kami buat lawak ke macam mana kan. So kami pun okey je. So bila kami dah habis solat, kami keluar balik. Dan ada seorang makcik tu, dia jumpa kami dan dia tanyalah kami nak pergi mana semua. Dan kami pun ceritalah kami nak pergi Mekah semua. Dan Alhamdulillah makcik tu dia bagi baju dekat Adilah, dan ada beberapa barang lah dia bagi. So Alhamdulillah dapat rezeki dekat masjid masa tu. Dan selepas tu kami pun mulakan kayuhan kami menuju Sabak Bernam. Dan waktu tengah jalan, sebelum masuk ke Lata, ada satu kereta tu dia berhenti betul-betul depan kami. Dia berhenti, mengejut lah. Dan kami pun, kenapa ni? Dan ada dua orang budak keluar dengan ayah dia kot. Ayah dia keluar dan dia tegur pada kami lah. Dia kata, abang dengan kakak ni yang masuk TV tu kan, yang nak pergi Mekah tu kan. Kami cakap, okey, ya betul, mungkin. Cakap mungkin. Dan ni budak-budak ni, ayah dia cakap, ni budak-budak ni tengah drive tu, dia nampak. Dan dia suruh patah balik sebab dia nak jumpa dengan abang kakak, nak tangkap gambar. So kami cakap, rasa macam famous sikit lah. Dan kami pun tangkap gambar. Kami tangkap gambar dengan budak tu. Saya rasa dah besar kot budak tu. Dan kami pun bila dah tangkap gambar semua, kami pun teruskan kayuhan. Dan tak sampai ke Sabak Bernam sebab waktu tu dah lepas maghrib dan dah isyak. Dan saya cakap dengan Adilah, okeylah hari ni mungkin memang takkan sampailah kat Sabak Bernam tu. So kita berhenti dekat RNR Tol Ijuk dekat Latar. So kami pun berhenti kat situ. Memang tak ada orang, memang krik-krik lah. Masa tu dah pukul 9 pun dah gelap, dah sunyi. Masa tu ada seorang Pak Gad Nepal yang jaga dekat situ. Dan kami minta izin lah, boleh tak kami nak tidur kat sini? Dan dia kata tak payah, tidur lah, tak ada masalah. Dan sebelum kami tidur, biasalah kami akan buka dapur, kami akan minum malam ataupun makan malam. Dan waktu tu punya kami belum makan malam. Dan saya tanya Adilah, apa yang ada untuk kita nak makan malam ni? Dia kata ada biskut kering. Boleh lah, kita open lah. Bila open dapur tu, kami mula masak. Tiba-tiba Abang Long call, Abang Long kepada Adilah lah. Dia telefon, dia kata, kita orang kat mana? Kata, tunggu kat Sabak Bernam ni, tak sampai kan? Tak sampai-sampai. Dan Abang Long kata, dia dah on the way daripada kampung, nak balik ke Subang. Dan kami cakap lah, kami dekat Tol. Dan dia kata, nak makan apa? Dia carikan makanan. Dan Adilah tanya saya cakap, tak kisahlah, apa-apa je lah. Dan Abang Long pun belikan nasi goreng masa tu. Dan dia hantarkan kami makan. So Alhamdulillah rezeki kami, walaupun kami tak cari makan, makanan tu sampai, Allah hantar. Dan selepas tu kami pun makan. Selepas makan, saya cakap dengan Adilah, Adilah tanya masa tu, kita nak tidur sini ke? Dan saya cakap, yes lah, sini je lah kita tidur. Kita tak ada tempat lain pun kita nak tidur kan. Saya cakap, Adilah pergi tidur kat tempat perempuan dan saya tidur kat tempat lelaki lah. Dan waktu tu kawasan tu sunyi.
agak seram lah. Dia macam tempat-tempat yang sunyi ni kan. Dan saya pun tidur sorang-sorang. Dan saya risau. Saya bukan risau diri saya risau yang Adilah tidur kat tempat perempuan tu. Sebab tempat tu separate. Adilah tidur dekat solat perempuan. Dan saya tidur dekat tempat solat lelaki. Dan malam tu pun tak boleh nak tidur sangat. Dan kami bangun dalam pukul 3 pagi. Kami bangun 3 pagi dan kami bersiap sebelum subuh dalam pukul 4 lah. Kami sambung kayu. Dan kami sambung kayu keluar daripada Lata tu ke arah Kuala Selangor. Dan kami berhenti dekat Masjid Bukit Rotan untuk sarapan lah. Dan waktu tu kami buka open dapur dan kami masak air panas. Dan kami makan, sebab perjalanan kami ni, kami setiap kali sarapan kami akan makan makanan sunnah lah yang bagi badan cergas sikit. Kami makan kurma, habatus sauda, vitamin C. So benda-benda macam tu yang kami ambil sebelum kami sarapan lah. Dan alhamdulillah lah, dia bagi energi untuk kami kayuh. Dan selepas sarapan, masa sarapan tu saya buka Facebook dan tanya pada sahabat-sahabat kat mana ada kedai basikal. Sebab basikal yang saya bawa tu dia pakai drop bar tau, yang macam orang kayuh pergi ke orang kayuh race tu. So dia drop bar tu, so badan tu melengkung dan kepala selalu nak kena tengok ke atas. Saya rasa sangat menyeksakan. Badan saya besar, lebar, tapi dia drop bar tu kecil. Kecil dan saya terpaksa tahan sakit lah. Dan saya tanya kedai mana yang dekat, saya nak tukar lah pemegang basikal tu kan, handlebar tu. Dan waktu tu Kak Ija respon, dia kata dekat Kuala Selangor tu ada RKK, Rider Karat Kelis nama dia. Dan dia kata pergi tanya dia, mungkin dia boleh suggest kedai mana yang sesuai kat situ. Dan saya pun call lah. Saya call RKK dan dia kata ada satu kedai nama dia Nan Tower. Dan kami pun carilah kedai tu. Dan alhamdulillah jumpa kedai tu dekat Kuala Selangor. Dan waktu tu RKK pun sampai. Dan RKK kata dia suggest pakai flat bar. Pakai flat bar. Sebab dia lebar. Dia macam MTB punya bar tu, flat bar tu. Dan saya pun tukar pada flat bar tu. Waktu tu kami tukar apa benda yang patut lah. Mana yang kami rasa tak cukup, kami tanya pada Nan apa lagi yang perlu ditukar. Dan dia tukar lah. Dan dia tukar. Waktu tu kami, bila dah habis tukar tu, kami nak bayar. Kami nak bayar. Dan waktu nak bayar tu Nan kata apa? Dia kata dah ada orang bayarkan. Cakap siapa yang bayarkan kan? Masa tu RKK dia dah balik dah. RKK dah balik. Dan sampai sekarang masih lagi misteri sama ada RKK tu bayarkan ataupun tim KSCC yang bayarkan waktu kami sampai dekat Nan Tower tu. Bila semua dah siap, Nan hadiahkan jersey pada kami. So saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Nan, ribuan terima kasih kepada RKK dan ribuan terima kasih kepada tim KSCC yang sponsor kami pada waktu tu. Alhamdulillah, daripada Nan Tower punya kedai basikal tu, kami diajak oleh geng KSCC ni, Kuala Selangor Cycling Club ni, untuk makan tengah hari dekat Handlebar Cafe. Owner Handlebar Cafe tu pun adalah pengayuh basikal. Dan kami jumpalah dengan tim KSCC pada waktu tu, dengan tim-tim diorang, Kuala Selangor Cycling Club. Dan alhamdulillah mereka belanja kami makan. Dan waktu kami tengah makan tu, Wak Rahim dengan Kak Ija datang, mentor kami lah. Dia datang dan singgah. Dan waktu tu Wak Rahim dia bawa tanduk, tanduk handlebar tu dia boleh pasang tanduk. Dan masa tu Wak dia pasangkan tanduk lah. Dan alhamdulillah sangat selesa. Bila handlebar tu, bila gabungkan dengan tanduk tu, memang sangat selesa lah. Dan saya bawa dengan firm lah. So basikal tu sangat selesa. Dan waktu dah habis makan tu, kami nak balik ke Sabak Bernam juga tau. Sebab kami merancang dan kami dah bagi tahu orang kampung Sabak Bernam tu yang kami akan sampai pada waktu maghrib. Selepas makan tu rasanya dah nak asar. So nak sampai ke Kuala Selangor, nak sampai ke Sabak Bernam tu lagi 64 kilo. So memang sangat jauh dan kami rasa memang tak sempat ni nak sampai ke Sabak Bernam ni. So waktu kami tengah kayuh tu, ada satu kereta sampai dan dia kenalkan diri yang dia kata dia daripada Sabak Bernam lah. Dan nama dia Miskam Merimun. Okay? Dan dia kata dia boleh bantu kami untuk sampaikan ke Sabak Bernam tu on time. Okay, dan macam mana cara dia buat? Okay, nanti saya akan sambung pada episod yang akan datang. Okay, sampai sini saja. InsyaAllah saya akan sambung pada episod yang akan datang. Saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.